susah tu untuk buat suara Ferrari atau motor lah. Anda pergi mana? Belakang ke depan? Pergi mana? Kamera? Depan. Depan. Okey, depan. Mati kau. Sini tengok. Kau tak bandu aku budak tengah. Masukkan dalam gedung. Masukkan lagi. Sampai mati. Jangan sikit. Dah start semua. Buat apa lagi kan? Ya. Mati kau. Kita tak cari. Dah. Dah.